kecil ya. Nanti kita pancing dulu. Sudah sedikit sedikit. So, nampaknya dia keringan, dia tak patut atas ya. So, kita taburkan kacang. Ini gula. Then, kita pon, chipon. Mana? Ini sekat kurang lah kan, nak lebih ke, nak kurang ke. Nampak tak? Semua kita sip dia. Okay, bau dia. Okay. Dah terkeluar habis jagung. Okay, this is the first time I try. So, nanti lagi satu kali kita kurangkan sikit dulu jagung terkeluar. Okay, nampak tak? Dah siap. Okay, nampak tak? Cantik tak? Kan? Jahat gila untuk makan sendiri. Okay, tadaa.